Jat, mana boleh kejap-kejap? Aku tak tahu. Okay, bawa handsome sikit. Then you have to put your friend placement, girl. Okay, kena kita aku... Hello semua! Kita ada kasi F sekarang ni. Jalan-jalan sikit nak pergi berasap dengan Adrian! Hasilnya! People say, anyong hasilnya, you know. Allah, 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 Allah. Eh, tapi kan, berapa kali kau pergi ke CF? I don't go CF actually, I just go... Kau kerja kat CF kan? Yeah. Tapi kau tak... No. People pay me to be here to work at CF. That's the correct. Terbalik pula eh. Aku rasa... I don't work, man. You don't work. You just ask for help. No, legit. Last year I didn't work, but they invited me to come. Huh? Same as this year. Same as this year? This year is different. This year I send my staff here to work. Aku tahun ni, aku kena beratur tau beli tiket. Kenapa tak tanya je, Ai? No, pasal kita kan nak kena ada lagi 6. I was supposed to have 9. Oh, iya ke? So, aku beratur, diorang nak suruh lantik satu perempuan ni untuk beratur. And I was like, no, she will die. So, aku yang beratur, it's 2.5 hours. But actually, I was supposed to have 9. 5 from all promoters, I have extra 4. Then, from my other side, the OB side, I should be having 2. Cukup lah. Lebih actually. Biar kasih terus. Just that if I report them, have to have backups, then I have to bring them in using the tax. Lama dah tu. Wish, ada limited edition lah. Limited edition staff. Staff punya badge. Aku selalu minta. Aku, itu pasal aku beratur kan, aku macam flashback tau. Aku tak dah 3 tahun, 4 tahun pergi CM untuk kerja. Oh ya. Yeah. Sebelum tu aku buat untuk fun. Untuk kerja. Dah kerja tu lah selain. Lepas tu semalam masa beratur tu macam flashback. I never come to this. Sorry, I feel triggered. Well, malah. I claustrophobic with people. Okay. Too much people in the place. But too much people is fine. Too much smell. Ada orang pakai deodorant as shower. Yes. Semalam masa beratur kan. Tuhan tu. Ada orang tu dia boleh potong queue. Uh-huh. And ini first time orang potong queue aku tak marah pasal bau dia. Melekat weh. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan rasa pelik kenapa ni kosong. Sebenarnya ramai je cosplayer kat luar. Just that kita lalu yang staff punya tempat. Yeah. So tak ada orang. That's this is called VIP. This is called abuse the system. No. No? As you see here, we are exhibitors. So okay. For exhibitor, we exhibit our rights. Oh god. So aku nak pergi berasap je. Habis je lah vlog. Saja je aku record ni, aku nak upload terus. Ha? Aku nak upload terus.